Sirih berlipat, sirih pinang. Sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia Encik Muhammad Rosli bin Said, Pegawai SISC Plus Pejabat Pendidikan Daerah Hulu Langat, Ketua-ketua Panitia dan juga Guru-guru Bahasa Melayu Daerah Hulu Langat yang dirahmati Allah sekalian. Saya, Cikgu Nur Hashimah binti Ismail, selaku pengacara program pada hari ini. Bersama saya ialah Cikgu Zainita binti Husin dari SK Komen Kajang dan Cikgu Saripah binti Mat Daud dari SK Sungai Ramah Dalam yang akan bertindak sebagai kontrol host program kita pada hari ini. Selamat datang diucapkan kepada semua hadirin ke Majlis Perkongsian Ilmu di bawah tajuk Sintaksis Binaan Ayat dalam Bahasa Melayu. Sirih pinang di dalam puan buat santapan putera idaman, sebagai hidangan putri rupawan, buat cicipan dagang nan maulan. Selamat datang kami ucapkan buat semua hadirin budiman ke sidang majlis penuh ta'akulan bersama merapat ukhuwah dan taulan. Syukur Alhamdulillah dengan limpah dan kurnianya, maka kita dapat berkumpul pada pagi ini secara dalam talian untuk berkongsi ilmu secara santai bersama dengan Encik Muhammad Rosli bin Said, Pegawai SISC Plus Pejabat Pendidikan Daerah Hulu Langat. Kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Hadirin yang budiman, sebelum memulakan program kita pada hari ini, marilah kita sama-sama mengaminkan doa yang akan dibacakan oleh Cikgu Latif bin Ibrahim dari SK Lieutenant Adnan agar program kita pada hari ini mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan kepada Cik Rosli, Puan Moderator dan rakan-rakan semua. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzi أنت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan kasih sayangmu kepada kami. Amin. Bersempena dengan majlis sembang santai dalam talian bersama Encik Muhammad Rosli bin Said, Pegawai SISC Tambah PPD Hulu Langat yang juga merupakan Munshi Dewan Bahasa Fasa 7. Pada hari ini, kami memohon inayah dan taufikmu, Ya Allah, agar dikau kurniakan kesejahteraan dan kebahagiaan kepada setiap orang daripada kami. Bukakanlah hati-hati kami dan lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi masa dan detik yang berharga ini dengan ilmu dan pengetahuan yang bermanfaat kepada agama, bangsa, negara dan anak-anak didik kami. Kami memohon restu kepadamu, Ya Allah, agar dikau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Semoga segala perancangan yang diusahakan ini mendapat keredaanmu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sesungguhnya tujuan kami berkumpul pada hari ini untuk membina, menimba ilmu, bertukar-tukar pendapat dan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dalam kalangan rakan-rakan pendidik
demi meningkatkan profesionalisme kami sebagai guru bahasa Melayu. Maka dikau permudahkanlah urusan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah kepada setiap orang daripada kami, walau di mana jua kami berada, kesihatan yang baik, kecerdasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat ditatkala kami gigih menyalurkan ilmu kepada anak-anak didik kesayangan kami semasa pandemik COVID-19 ini. Dikau bantulah kami untuk mendepani cabaran yang besar ini, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat profesion yang kami galas ini, sama ada secara bersemuka mahupun secara PDPR. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Bismillahilladzi la yaduru ma'asmi'i syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghafar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da'wahu fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahumma nilhamdulillahi rabbil alamin. Taqaballahu minkum. Minkum taqaballahu karim. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Latif Ibrahim di atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Diharap semua guru dapat bersama dengan program hingga ke hujung kehingga ke penghujungnya agar dapat mengisi kehadiran dalam link SPLKM yang akan diberikan pada penghujung program ini nanti. Sebagaimana yang kita sedia maklum, Encik Muhammad Rosli bin Said merupakan Munshi Dewan Bahasa Fasa 7 yang kini berkhidmat sebagai pegawai SIC Plus di Pejabat Pendidikan Daerah Hulu Langat. Untuk tidak melengahkan masa, dengan segala hormatnya dijemput Encik Muhammad Rosli untuk meneruskan program sementara kita pada hari ini. Dipersilakan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Puan Pengerusi Majlis, Cik Gus Syahid Sima. Seterusnya kepada Cikgu Latif yang membacakan doa. Alhamdulillah, begitu terkasimah saya mendengar doanya. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah SWT. Juga kepada Cikgu Syarifah yang sangat sentiasa setia dan dedikasi dalam melaksanakan apa-apa program dalam talian ini. Juga kepada saya sangat berterima kasih kepada Cikgu Zanita antara tulang belakang kepada terhasilnya program ini, dan mudah-mudahan sembang-sembang kita dapat memberi manfaat walaupun sedikit kepada anak murid kita nanti. Baik, saya memang mengharapkan sembang kita ni begitu santai santai betul lah. Tetapi kita boleh berkongsi ilmu tidak terlalu begitu formal kerana kita dah Isnin sampai Jumaat tu dah sentiasa bekerja secara formal walaupun di rumah. Tapi hari ini kalau boleh kita bersembang-sembang secara tidak formal lah dan terbuka. Siapa yang hendak berkongsi maklumat boleh kita kemukakan dalam ruangan ini. Baik, hari ini hajat saya ialah untuk kita, sebelum itu saya juga mengalalukan kepada guru-guru bahasa Melayu Kuala Langat yang mengajarkan bahasa Melayu sekolah rendah. Alhamdulillah, terima kasih atas sokongan anda dan keperhatian anda untuk sama-sama dengan saya dalam satu jam lebih untuk kita
berbicara ya, berkongsi ya, tentang ilmu sintaksis ya. Mudah-mudahanlah kita apa tu ilmu yang kita peroleh nanti boleh memberikan bantuan kepada cikgu untuk menjelaskan kepada anak-anak murid ya, dengan lebih baik dan lebih bermakna. Baiklah, saya teruskan kepada perkongsian saya ini dengan kita melihat pantun dahulu ya. Saya bacakan pantunnya. Bunga selasih, kembang siantan, sayang melukur di tepi gantang. Terima kasih saya ucapkan pada tuan-puan yang sudi datang ya, datang dalam talian inilah. Baik, seterusnya, bentang tika dari selama, halus anyamannya bersegi empat. Apakah khabar anda semua? Semoga hendaknya sehat wal afiat. Alhamdulillah. Dan yang paling terakhir, pantun saya, petik delima di tengah hari, digigit nyamuk di tebing lurus. Sudah lama hamba tidak kemari. Ramai yang gemuk daripada yang kurus. Okay, eh? Nah, janganlah stres. Eh? Kita bersembang-sembang saja. Baik. Saya terlupa untuk memaklumkan dan memohon apa bahawa ada satu perkara yang saya nak berkongsi sebenarnya, iaitu sahabat saya di PPD Berangat, Puan Zubaidah binti Ismail telah kembali ke rahmatullah ya. Sepatutnya ini saya nyatakan di awal, tapi tak apa, kita hadiahkanlah Al-Fatihah dulu kepada beliau yang telah kembali pada apa pada 14 hari bulan 1 ya, hari apa Khamis yang lepas ya. Al-Fatihah. Baiklah. Okey. Baik. Sintaksis ya. Aku masuk sintaksis ya, saudara-saudari. Sintaksis ialah kajian mengenai ayat. Sintaksis dalam bahasa linguistiknya ya, maknanya ialah kajian mengenai ayat. Selalu kita dengar selain sintaksis ialah morfologi. Kalau morfologi, satu istilah linguistik juga ialah kajian tentang perkataan atau kata. Hari ini saya akan memfokuskan, menumpukan pembicaraan kita tentang kajian tentang ayat, iaitu tentang pola ayat dasar bahasa Melayu. Ini antara perkara yang paling asas tentang ayat ialah pola ayat dasar. Selain pola, kita juga akan berbincang tentang ayat tunggal dalam dan ayat majmuk. Bila terbentuk ayat dasar, setelah ayat dasar itu tajuknya ialah ayat tunggal dan seterusnya ayat majmuk. Dalam bedaan ayat itu nanti kita akan juga berbincang tentang konstituen ataupun bahagian subjek dan predikat ayat. Perkara ini sangat penting untuk kita kenal dengan jelas bahagian ayat itu, yang mana bahagian subjeknya ya, dengan tepat kita nyatakan, dan bahagian mana pula mewakili predikat ayat itu. Setelah kita sangat faham dan menguasai, barulah kita pergi kepada melihat jenis-jenis ayat bahasa Melayu. Seterusnya kita juga akan berbincang tentang ragam ayat, ragam ayat dalam bahasa Melayu. Dan yang terakhir ialah susunan ayat. Susunan ayat ini melibatkan susunan ayat biasa dan susunan ayat songsang. Saya difahamkan semua perkara ini cikgu-cikgu telah apa mengajarkannya pada murid-murid pada awal darjah 3 ya. Darjah 3 dah murid-murid telah diberikan maklumat tentang ini ya. Tentunya cikgu-cikgu daerah Hulu Langat ini telah menguasai ya aspek-aspek tersebut dengan jelas dan bermakna. Okey. Baiklah. Sebelum kita bermula, kita nak lihat ayat ini secara keseluruhannya ada dua konstituen atau dua bahagian ya, iaitu lah subjek dan predikat. Saya sebagai orang yang peminat bahasa Melayu ni lah ya, saya bukanlah pakar sangat kan, yang berminat dengan bahasa Melayu sering ditanya pada satu ayat,
Cik Rusli, adakah ayat ini gramatis? Masa dulu saya jadi cikgu pun. Cikgu, adakah ayat ini gramatis? Perkataan gramatis selalu ditanya. Kalau boleh kita berbincang sedikit, apa maksud gramatis ini? Apa maksud gramatis? Saya jemput kawan kita yang ada di kaunti lah, cikgu. Cikgu Latif, cuba berikan apa maksud gramatis, Cik Latif? Kalau boleh berikan pandangan. Oh, saya apa yang pertama ya, kena jawab eh. Apa? Okey, gramatis ni maksudnya ayat tu lengkap lah. Ada subjeknya, ada predikatnya. Alhamdulillah, itulah yang dimaksudkan dengan gramatis ya. Gramatis, bila orang tanya apakah ayat ini gramatis, cikgu kena lihat ada tak elemen ataupun bahagian subjek dan bahagian predikat pada ayat. Dan tidak berhenti situ saja, gramatis juga mesti melihat kepada maknanya, adakah lengkap. Kadang-kadang ada subjek, ada predikat, tapi maknanya tak lengkap. Contohlah harimau, kucing memakan harimau. Subjek ada, predikat ada kan, tetapi dari segi makna tak kena kan. Jadi itu yang kita boleh kaitkan dengan gramatis ya. Subjek, predikat, bermakna dan lengkap. Okey, baiklah. Sekarang kita pergi kepada bahagian konsep ya. Perkara yang paling asal dalam ilmu yang kita perlu kuasai bila kita berbincang tentang sintaksis atau ayat ini. Apa maksud ayatnya? Ayat ialah unit pengucapan yang mengandungi makna yang lengkap. Kalau dalam buku Tata Bahasa Dewan, tulisan Nik Safiah Karim, ayat ialah tata tingkat dalam tata bahasa yang paling tinggi. Tapi sebenarnya tingkat yang paling tinggi dalam ada lagi sekarang ni, atas ayat itu ialah wacana. Jadi kalau di sini kita lihat ayat, kalau untuk mengenal ayat, didahulukan dengan huruf besar. Itu yang selalu kita tekankan pada anak-anak murid kita lah. Dan diakhiri dengan titik atau nokta. Kalau dalam bahasa linguistiknya, ayat ini diawali dengan senyap, kesenyapan, dan diakhiri dengan kesenyapan. Senyap tu menandakan ayat itu ada subjek, ada predikat dan maknanya lengkap. Baik, itu ayat lah. Tapi dalam pecahan sebelum menjadi ayat, terbentuk dulu klausa. Sebelum menjadi ayat, kita kena kenal dulu klausa. Klausa ni sebelum dia nak jadi ayat. Satu ini rangkaian perkataan yang mempunyai subjek dan predikat. Jadi ada subjek dan ada predikat. Berpotensi menjadi ayat. Cuma kalau klausa ni biasanya huruf awalnya masih huruf kecil. Dan hujung ayat itu belum diletak nokta lagi. Makna boleh dikembangkan lagi lah pernyataan itu. Dan klausa terbagi pada dua, iaitu klausa bebas dan klausa terikat. Kita kena ingatlah ni, kalau berbicara tentang klausa, dia ada klausa bebas, iaitu ada subjek, ada predikat. Dia ada klausa terikat. Klausa terikat ni maksudnya bedaan ayat kecil yang perlu menumpang kepada ayat induk atau ayat besar. Jadi itu perlu difahamilah, dia masih terikat kerana memerlukan ayat besar untuk bermakna. Nanti kita akan telitikan bedaan klausa yang bebas dan terikat. Dan di bawah klausa itu ialah frasa ya. Frasa satu atau beberapa perkataan sebagai bahagian dalam ayat ya. Baik, Cik Rosli, Line dia terkeluar sekejap. Jadi kita share sekejap. Kita sambung ya dengan slide yang Cik Rosli tadi. Sekejap ya.
Okey, semua dah boleh nampak slide apa Cik Rosli tadi ni tentang frasa. Boleh nampak ya? Boleh, teruskan. Baik, frasa adalah merupakan satu atau beberapa perkataan sebagai bahan dalam ayat. Kemudian kita terus kepada pola ayat dasar bahasa Melayu. Jadi pola ayat dasar bahasa Melayu terdiri pada empat bahagian, iaitu frasa nama dan berjumpa dengan frasa nama. Kemudian pola ayat dasar ya, frasa nama dan juga frasa kerja. Kemudian frasa nama dan juga frasa adjektif. Ya, dan juga frasa nama dan juga frasa sendi nama. Okey, boleh nampak situ jelas tentang bagaimana nak membina pola ayat dasar dalam bahasa Melayu. Baik, Cikgu Sarifah, kalau Cikgu apa Encik Rosli apa dah masuk nanti apa boleh bagi tahu kita stop dan teruskan dengan Encik Rosli terus guna dan kita Okey. Baik, pola ayat dasar bahasa Melayu kita saksikan di sini. Ini adalah merupakan pola ayat dasar bahasa Melayu, iaitu frasa nama berjumpa dengan frasa nama. Ya, kita akan tengok situ. Frasa nama Ali, seorang guru. Guru juga frasa nama, Ali kata namalah ya. Seorang guru merupakan frasa nama. Frasa nama berjumpa dengan frasa kerja. Jadi Ali ni frasa nama, ya, sedang membaca buku. Sedang membaca buku itu merupakan frasa kerja, membaca buku. Ya, sedang membaca buku. Ya, itu merupakan frasa kerja. Ya, frasa nama berjumpa dengan kata adjektif. Ya, Ali merupakan frasa nama, sungguh baik. Itu merupakan kata adjektif, baik hati. Ya, sungguh baik hati itu merupakan, baik hati itu merupakan kata adjektif ya, sungguh baik hati. Sungguh ni kata penguat. Baik, frasa nama berjumpa dengan frasa sendi nama. Ya, frasa sendi nama rumah Ali ni merupakan frasa nama, berjumpa dengan frasa sendi nama ya, di tepi sawah. Ya, di itu kata sendi, itu merupakan jadi kata frasa sendi nama. Jadi di sini kita boleh perhatikan pola, beberapa pola ayat dasar dalam bahasa Melayu. Frasa nama berjumpa dengan frasa nama. Frasa nama berjumpa dengan frasa kerja. Frasa nama berjumpa dengan kata adjektif. Dan juga frasa nama berjumpa dengan frasa sendi nama. Dia ada berapa? 1, 2, 3, 4. Ya, 4 pola ayat dasar bahasa Melayu. Baik, ini adalah merupakan ya, slide seterusnya yang kita saksikan ialah ciri ayat dasar dalam bahasa Melayu. Ya, ini merupakan ciri-ciri ayat dasar dalam bahasa Melayu. Yang pertama, mengandungi satu klausa. Ya, ada satu klausa. Yang kedua, berpola subjek dan predikat. Dan yang ketiga, ayat penyata. Yang keempat, ayat aktif. Yang kelima, tidak mengandungi kata hubung. Ya, ini ciri-ciri ayat dasar lah. Ya, ada yang ada dalam bahasa Melayu yang kita dah biasa belajar ya. Dia mengandungi satu klausa dan yang kedua berpola ya, ada subjek dan juga predikat ya, baru dinamakan ayat. Ya, ayat yang lengkap mesti mengandungi subjek dan predikat. Dan yang ketiga, ayat penyata. Keempat, ayat aktif. Yang kelima, tidak mengandungi kata hubung. Baik, seterusnya ayat tunggal. Ya, ayat tunggal kita biasa tahu ya, semua tahu ayat tunggal yang pertama mesti mengandungi satu subjek dan satu predikat. Itu merupakan ayat tunggal. Dan yang kedua, ada unsur keterangan. Baik, yang ketiga, semua jenis ayat ialah ayat tunggal. Ya. Yang pertama kena ingat, ayat tunggal dia ada satu subjek dan satu predikat. Dan yang kedua, ada unsur keterangan. Ya, predikat ni mesti menerangkan subjek. Yang ketiga, semua jenis ayat ialah ayat tunggal.
Ya, yang keempat, ayat tunggal boleh dalam ayat aktif, ayat pasif dan ayat susunan songsang. Ya, jadi yang keempat kita kena jelas di sini, ayat tunggal boleh dalam ayat aktif, boleh juga dalam ayat pasif dan boleh juga dalam ayat susunan songsang. Ya, Cikgu Zanita, kita dah ada, Cik Rosli dah ada dah. Okey, Cik Rosli nak teruskan? Boleh, minta maaf kerana tiba-tiba terkeluar. Tak apa. Okey. Jadi saya sambung Ayat tunggal. Ayat tunggal. Tadi kita dah belajar tentang pola ayat dasar. Pola ayat dasar ialah satu subjek satu predikat. Dan polanya ada empat, FN campur FN, FN campur FK, FN campur FA, FN campur FSN. Itu pola ayat dasar. Dan saya juga telah memberi contoh pada setiap pola itu. Kalau kita lihat pada setiap ayat itu, cikgu harus penggalkan dia. FN ialah Ali di situ. Manakala FN seorang guru. Itu pola FN campur FN. Manakala FN campur FK, kita penggalkan Ali ialah FN, FK frasa kerjanya. Kalau kita lihat, selepas Ali itu ialah sedang kan? Sedang ni kata bantu. Jadi tapi kata bantu bukanlah kata yang boleh membentuk pola. Ya, jadi yang boleh membentuk pola ialah ataupun ayat inti ialah ayat frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Itu yang dimaksudkan. Cik Latif, ada pertanyaan tu oleh Adik Azmi. Nanti lepas ni kita akan belajar. Sekejap lagi lepas ini kita akan lihat pola klausa ya. Jadi saya nak tunjukkan binaan ayat pola ayat dasar itu pada dengan kita memenggalkan ayat ya. Cuba lihat pada frasa nama dengan frasa adjektif. Ali dipenggalkan sungguh baik hati. Sungguh ialah kata penguat. Jadi pada perkataan baik itu menjadi adjektif. Jadi frasa itu ialah frasa adjektif. Dan yang terakhir frasa nama rumah Ali, frasa sendi nama di tepi sungai ya. Di itu ialah imbuhan kan, imbuhan tepi sungai. Itu ialah kata nama. Jadi membentuk frasa nama. Okey, seterusnya. Boleh bergerak kepada slide seterusnya. Baik. Daripada ayat pola ayat dasar tadi, itu ciri-ciri ayat dasar. Okey. Daripada pola ayat dasar tadi, kita lihat ciri-ciri ayat dasar. Dia mempunyai satu klosa. Klosa ni maksudnya satu subjek, satu predikat. Dia nak menghampiri ayat dah, tetapi masih lagi belum boleh dikembangkan lagi. Klosa ni boleh dikembangkan lagi. Perkataan ayat awalnya, huruf awalnya belum kecil lagi. Dan di akhir ayat itu belum diletakkan nokta lagi. Itu ialah klausa. Maksudnya ayat itu boleh dikembangkan lagi. Dan manakala berpola subjek predikat, ayat itu berbentuk ayat penyata, ayat aktif. Yang penting pada ayat dasar, tidak mengandungi kata hubung. Kalau dah ada kata hubung, bermaksud ada unsur tambahan kan. Jadi pada ayat dasar, tak ada kata hubung. Tak ada kata hubung lagi. Sebab itu bahagiannya hanya bahagian satu subjek dan satu predikat. Dan tidak ada juga keterangan. Tidak ada keterangan. Berbanding dengan ayat tunggal. Kita pergi kepada ayat tunggal. Ayat tunggal. Pada ayat tunggal, satu subjek, satu predikat. Sama dengan pola ayat dasar tadi. Tetapi ada unsur keterangan. Itu membezakan antara ayat dasar dengan ayat tunggal. Ada unsur keterangan. Semua jenis ayat ialah ayat tunggal. Ayat tunggal boleh dalam ayat aktif, ayat pasif dan ayat susunan songsang. Tapi dia syaratnya mesti satu subjek, satu predikat. Itu ayat tunggal. Contoh, Ali sedang tidur di dalam bilik. Sorry, adik. Adik sedang tidur di dalam bilik. Adik pelakunya atau subjeknya sedang tidur, predikat atau ceritanya di dalam bilik ialah keterangan. Kalau saya nak bentuk ayat dasar, adik sedang tidur. Sampai situ saja. Tapi kalau saya nak bentuk ayat
tunggal, adik sedang tidur di dalam bilik. Boleh bagi contoh klosa tak Cik Rusli? Lepas ni kita akan lihat kepada klosa. Tak sabar-sabar nak pergi kepada klosa ya. Okey, pergi kepada klosa. Lepas ni ayat tunggal, lepas ayat tunggal. Ini perbezaan. Itu nanti dulu. Kita pergi terus pada klosa. Selepas ini ayat tunggal. Kita pergi klosa dulu. Kita pergi klosa dulu. Sebab nak kenal klosa dulu. Okey, pergi sabar-sabar ya. Lepas frasa ni kita pergi kepada klausa. Okey. Apa dia frasa? Frasa ialah binaan yang terdiri daripada sekurang-kurangnya satu perkataan yang dapat berkembang menjadi unit yang lebih besar. Sekurang-kurangnya satu perkataan. Budak. Budak itu kalau golongan kata, budak ini golongan kata apa? Cikgu Saripah golongan kata apa? Budak. Gelak dia. Budak ialah golongan. Bagus, Cikgu Sarifah kata nama kan. Jadi kata nama ni kalau dalam ayat boleh membentuk frasa nama kan, frasa nama. Jadi budak ialah frasa nama. Pada perkataan budak itu boleh ditambah lagi budak itu. Kan boleh dikembangkan lagi dengan perkataan lain. Ataupun budak yang kurus itu, itu membentuk frasa nama semuanya. Pada frasa nama tu boleh berkembang. Dengan berbagai lagi, walaupun asal daripada satu perkataan, boleh ditambah dengan berbagai-bagai perkataan membentuk perasaan nama yang lebih panjang ya. Okey. Seterusnya, slide yang seterusnya. Okey, binaan frasa terbagi pada empat. Kalau kita belajar frasa, frasa ada empat. Frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif, frasa sendi nama. Okey. Kalau kita nak kenal, bila kita penggalkan ayat tu kan, kalau kita nak kenal ayat itu, bagaimana kita kenalnya? Kita perlu mengenal dengan melihat kepala frasa itu. Yeah? Hanya kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata sendi nama yang boleh menjadi kepala frasa yang akan menentukan binaan frasa. Contohlah, adik sedang bermain di dalam bilik. Adik sedang bermain dalam bilik kan? Adik kata nama atau frasa nama. Sedang ialah kata tugas ataupun kata bantu di situ. Jadi sedang tak boleh menjadi inti pada ayat. Lihat ayat, perkataan seterusnya, bermain. Bermain ialah kata kerja. Jadi pola ayat itu frasa nama campur frasa kerja. Begitulah, dengan melihat kepala frasa. Bila kita dah penggalkan, baru kita lihat boleh kita namakan frasa itu ya. Baik, seterusnya. Ini latihan untuk kita lah. Contoh, mereka berkelah di tepi sungai. Mereka ialah frasa nama. Berkelah ialah frasa kerja. Ataupun berkelah tu kata kerja, dalam ayat tu menjadi frasa lah, menjadi frasa kerja. Dan di tepi sungai ialah frasa sendi nama. Kalau kita lihat latihan satu, kita cuba buat satu, dua, tiga lah. Pemuda itu kehujanan ketika pulang dari pejabat. Penggalkan, apakah frasa namanya? Cik Latif, apakah frasa namanya? Pemuda itu. Pemuda itu ya, pemuda itu. Kehujanan, kehujanan inilah kata kerja pasif. Nanti kita akan belajar. Kehujanan inilah kata kerja pasif. Jadi pola ayat itu ialah frasa nama campur frasa kerja. Ketika pulang daripada pejabat itu ialah keterangan tambahan ya, ataupun unsur keterangan di situ. Atau kita lihat sebagai ayat mabuk pancangan ya, keterangan ya. Ketika pulang daripada pejabat. Baik. Saya ke Hotel Sri Permai. Saya ialah kata nama atau frasa nama. Ke Hotel Sri Permai itu frasa sendi nama. Ya. Pada petang esok ialah keterangannya. Ya. Ibu saya akan pergi ke Mekah. Kalau kita penggal, ibu saya ialah sebagai frasa nama. Akan itu ialah kata tugas. Pergi ke Mekah. Jadi pergi itulah kata kerja. Jadi polanya ialah frasa nama campur frasa kerja. Ya. Okey. Itu untuk bila kita boleh berlatih dengan anak-anak murid kita, bagi mereka ayat dan minta mereka penggalkan dengan tepat bahagian subjeknya atau bahagian predikatnya, peringkat awal. Lepas tu kita boleh kenali juga dengan melihat kepada binaan frasanya. Di mana frasa? Kalau jika mereka ada, saya pun ada. Kalau ayat 4 tu sebenarnya ayat tu ialah ayat susunan songsang tu. Ayat susunan yang di depannya tu ialah frasa sendi nama. Jadi ayat sepatutnya saya pun ada jika mereka ada. Saya ialah frasa nama, pun ada, ada ni lah mempunyai. Itu
iaitu frasa kerja. Jika saya pun ada, saya pun ada jika mereka ada. Itulah ayat yang ayat biasanya, susunan biasanya. Apa kita teruskan slide seterusnya. Baik, ini latihan untuk kita mengenal frasa, benang frasa. Dalam benang frasa ni kadangkala berubah jenis frasanya. Contoh kalau kita lihat, kejadian itu membimbangkan penduduk kampung. Kejadian itu frasa nama. Membimbangkan frasa kerja, sebab membimbangkan itu kata kerja. Membimbangkan penduduk kampung. Jadi frasa nama campur frasa kerja. Tetapi cuba cikgu lihat, kalau saya letak dengan amat membimbangkan, kejadian itu amat membimbangkan penduduk kampung, kejadian itu frasa nama, amat membimbangkan menjadi frasa adjektif. Sebab ada perkataan amat. Amat ini penguat, kan? Kata penguat. Jadi berubah daripada frasa kerja menjadi frasa adjektif. Jadi cikgu kena berhati-hatilah dalam menentukan benang frasa. Seperkara lagi, yang ketiga tu, kejadian yang telah berlaku semalam itu amat membimbangkan penduduk kampung. Saya cuma nak ambil perhatian cikgu-cikgu semua pada frasa nama itu telah diperluas dengan meletakkan penerang yang telah berlaku semalam itu. Itu ialah bahagian penerang. Yang tu ialah kata relatif sebagai kata pancangan dalam ayat majmuk pancangan relatif. Jadi yang telah berlaku semalam itu menerangkan kejadian, kan? Jadi frasa namanya daripada kejadian sampailah itu ialah binaan frasa namanya, yang amat membimbangkan itu membentuk frasa adjektif. Cikgu, itu dari segi binaan frasa. Baik, seterusnya kita lanjutkan perbincangan kepada klausa yang ditanya-tanya oleh guru-guru tentang klausa ni. Saya akan terangkan perlahan-lahan. Memang kadang-kala ada yang baru mendengar istilah klausa ni. Klausa ini terdiri daripada satu subjek, satu predikat. Cikgu kena tahu konsepnya. Kalau frasa dia tak ada benang subjek dan predikat, dia mungkin satu subjek, dia mungkin predikat, kan? Itu bahagian-bahagiannya. Tapi kalau klausa, dia mirip-mirip seperti ayat. Ada satu subjek, ada satu predikat. Cuma klausa ni boleh terdiri daripada klausa bebas. Apa maksud klausa bebas? Iaitu ayat induk atau ayat utama. Atau ayat tu ada subjek, ada predikat lengkap. Dia tak memerlukan unsur apa-apa seterusnya. Ayat tu dah boleh, senang cerita kita kata, boleh berdiri sendirilah. Atau dah bermakna. Manakala klausa terikat ialah bahagian subjek atau predikat yang dikepalik oleh kata hubung. Nanti kita akan, saya akan tunjukkan contoh supaya mudah jelas. Kata hubung tu biasanya ialah kata hubung relatif, kata hubung komplement dan kata hubung keterangan. Dalam klausa ni, kita akan berbincang tentang klausa bebas atau klausa terikat. Dua perkara itu. Dan kita lihat bagaimana bentuk ayat induk, yang dikatakan ayat induk dan ayat kecil. Nanti kita akan lihat dalam contoh-contoh saya. Seterusnya cikgu, boleh teruskan? Baiklah. Okey, cuba lihat di sini. Kalau kita nak kenal klausa, lelaki itu datang dengan menaiki bas. Kalau kita lihat frasa namanya, subjeknya ialah lelaki itu. Datang ialah kata kerja. Tetapi ada dengan menaiki bas. Sebenarnya ayat itu, ayat induknya ialah lelaki itu datang. Itu ayat induk. Apakah ayat kecilnya atau klausa terikatnya? Klausa terikatnya ialah dengan lelaki itu menaiki bas. Sebab lelaki itu telah digugurkan. Dengan lelaki itu menaiki bas. Jadi ayat kecilnya dengan menaiki bas. Kalau kita buang ayat induk dengan menaiki bas atau dengan lelaki itu menaiki bas, ayat itu tergantung, kan? Betul tak Cikgu Sharifah? Kalau saya mulakan ayat dengan lelaki itu menaiki bas, Cikgu Sharifah faham tak maksud ayat itu? Ya, tak faham. Tergantung. Sebab kepala perasaan ialah dengan. Jadi tergantung. Dia memerlukan
frasa induknya iaitu lelaki itu datang. Baru ayat itu lengkap. Jadi kalau saya letakkan lelaki itu datang sebagai ayat induk dengan lelaki itu menaiki bas, baru nampak jelas maksudnya. Jadi itulah yang kita perlu tahu tentang bezaan ayat induk dengan ayat kecil. Cikgu Latif, ada apa nak tanya? Kalau nak tanyalah. Ada? Setakat ni tak ada, Cik Rusli. Ada ya? Ha, cikgu. Tapi berdebar juga ni, tengok ni macam apa juga ni. Memang dia agak nampak complicated sikit. Yeah. Contoh tengok ayat keempat. Ayat keempat tu biasanya kita diuji. Perdana Menteri menyatakan bahawa kita perlu memberikan penekanan dalam sektor pertanian. Ayat besarnya, Perdana Menteri menyatakan sesuatu. Kalau ada bahawa, ayat besarnya mesti Perdana Menteri menyatakan sesuatu. Itu ayat besarnya. Ayat yang menempel atau ayat yang dipancangkan ialah bahawa kita perlu memberikan perhatian dalam sektor pertanian. Itu ayat kecilnya. Yeah? Jadi kalau tahu dalam ayat ini binaannya ada dua klausa. Klausa pertama, Perdana Menteri menyatakan sesuatu. Sesuatu itu apa? Ialah ayat bahawa kita perlu memberikan penekanan dalam sektor pertanian. Tak apa cikgu kalau tak faham, cikgu pelan-pelan cuba memahaminya dan kemudian membuat bacaan yang lebih lanjut, ya. Mudah-mudahan cikgu nampak pada satu ayat itu sebenarnya ada benar-benar tertentu, ya. Kalau kita cekap dan menguasai, kita boleh melihat ayat itu, ya, dari segi benarnya. Oh, ayat ini ada dua klausa, tiga klausa, ada kata pancangan, ada kata hubung, begitulah, ya. Contoh, langkah-langkah untuk mengatasi, untuk ni ialah kata hubung, ya. Untuk ialah benar kata hubung. Okey, baik, seterusnya, sebab kita ada 50 lebih slide. Seterusnya, cikgu. Baik, itu salah ejaan. Saya dah betulkan pada slide saya. Constituent, T-U-A-N, constituent. Salah eja. Ini apa slide yang saya beri tu, saya tak murnikan semula. Dalam benaan ayat atau bahagian ayat, dalam bahagian ayat, kalau kita tengok ayat, dia ada elemen subjek. Ada elemen ni maksudnya unsur lah, ya, unsur subjek. Ada unsur predikat. Ada juga unsur keterangan. Apa subjek? Subjek ialah frasa nama yang menjadi judul. Subjek ialah frasa nama yang menjadi judul atau tajuk lah, kan, unsur yang diterangkan. Predikat, kalau Zabar kata, fikiran yang menerangkan subjek. Jalan cerita lah, atau cerita pada subjek itulah. Dan keterangan ialah menambah maklumat tentang sama ada subjek atau predikat itu. Okey, seterusnya. Baik. Dalam ayat juga kita harus kenal unsur objek atau penyambung, ya. Kalau dalam kata kerja transitif, ayat aktif kata kerja transitif, ayat aktif menggunakan kata kerja transitif, mesti ada unsur penyambut ni, ya. Tata bahasa menyebut istilah penyambut, ya, ataupun objek, iaitu unsur selepas kata kerja transitif. Dan kalau ada penyambut dalam ayat aktif kata kerja transitif ini, maka ayat itu boleh dipasifkan, ya, boleh dipasifkan. Apa dia dipasifkan, nanti kita akan belajar. Selain itu juga ada unsur penerang, unsur keterangan. Saya ambil contoh, Cikgu Latif berbaju batik. Kan, ya? Cikgu Latif nampak handsome, Cikgu Latif hari ini. Berbaju batik. Unsur Cikgu Latif subjeknya, berbaju kata kerjanya. Batik itu penerang kepada jenis baju. Itu saya kata penerang. Ataupun budak yang kurus itu adik saya. Budak pelakunya. Yang kurus itu ialah penerang. Saya dalam usaha nak menerangkan penerang. Penerang ini ialah perkara yang menerangkan subjek atau perkara yang menerangkan kata kerja itu. Yeah? Kalau Cikgu Latif berbaju batik, batik itu ialah penerang kepada sifat baju itu. Yeah? Dan satu lagi pelengkap, unsur yang menjadi pencukup kata kerja tak transitif. Dalam kata kerja tak transitif ini,
ada unsur pelengkap. Ya, nanti kita akan belajar kata kerja tak sensitif ada dua. Kata kerja tak sensitif tanpa pelengkap, kata kerja tak sensitif berpelengkap. Ya, cikgu-cikgu, nanti kita akan mendalami yang mana berpelengkap, yang mana tak berpelengkap. Baik, jadi ada enam lah subjek, predikat, keterangan, objek penyambut, penerang dan pelengkap yang harus cikgu faham bila membina, bila menganalisis sesuatu ayat. Ya, yeah? Okey cikgu? Cikgu-cikgu dalam konti ada nak tanya? Tak ada? Okey, kita teruskan kalau tak ada. Nampak macam faham je? Bagus. Alhamdulillah. Baik, sekarang kita lanjutkan kepada ini satu kemahiran dalam mengenal subjek dan predikat. Kalau di sekolah menengah tingkatan 5, soalan ini keluar dalam peperiksaan SPM. Yeah? Jadi cikgu seharusnya lah menguasai dengan mempunyai kemahiran memenggal dengan tepat. Mempunyai kemahiran memenggal dengan tepat setiap ayat yang saya tunjukkan ini. Kan? Saya bagi contoh. Dia ialah wakil tunggal sekolah kita yang tidak berjaya dalam pertandingan itu. Kalau saya penggalkan, dia itu subjek. Ialah wakil tunggal sekolah kita, itu ialah predikatnya. Jadi predikatnya, dia kata nama, ialah wakil tunggal. Ialah ni kata pemberi atau kata tugas. Dalam kata tugas itu pecahannya ialah kata pemberi. Wakil tunggal. Jadi ini kata nama. Jadi membentuk frasa nama. Jadi frasa nama campur frasa nama. Wakil tunggal sekolah kita. Yang ni ialah penerang kepada predikat. Penerang dia boleh ada di subjek. Penerang juga boleh ada dalam bahagian predikat. Sebab yang ni kata pancangan relatif. Jadi dia menerangkan wakil tunggal kita yang tidak berjaya. Orang tua itu subjeknya kurus. Kurus kata adjektif. Jadi subjeknya ialah orang tua itu. Predikatnya kurus kerana tidak makan nasi pada waktu malam. Baiklah. Saya dah minta cikgu dalam konti. Nombor 4 ni. Pakaian yang masih belum berbasuh lagi itu pakaian adik. Apakah subjeknya? Cikgu yang dalam konti, Allah. Siapa nak jawab? Saya cubalah Cik Rosli. Bagus. Cikgu Latif ni nanti saya jumpa kita boleh belanja nasi kandar lah. Lepas PKP lah. Lepas PKP, ya. Apakah subjeknya Cikgu Latif? Berdasarkan pemahaman saya setakat ni yang Cikgu tidak dah bagi tahu tu, subjeknya mereka sedang berteduh. Okey, itu yang ketiga lah kan ya. Mereka ketiga, kan? Sebagai subjek. Okey betul. Mereka sebagai subjek sedang berteduh predikat. Di bawah jambatan itu keterangan. Bagus Cikgu Latif. Tahniah. Jadi boleh mereka subjek. Tapi yang keempat ni Cikgu Latif agak mencabar ya. Pakaian yang masih belum berbasuh lagi itu pakaian adik. Subjeknya sampai itu. Cikgu Latif. Pakaian ialah apa nama? Ini ayat pasti ni ya, ayat pasti. Pakaian ialah perkaranya atau objeknya, subjeknya lah, subjeknya. Tapi diikuti dengan keterangan, diikuti dengan penerang yang masih belum berbasuh lagi. Itu penerangnya tentang pakaian itu ya. Kata penerang itu termasuk dalam predikat. Ada kata penerang itu boleh masuk dalam bahagian predikat, boleh juga masuk dalam bahagian objek. Bahagian subjek. Kalau budak yang gemuk itu adik saya, budak yang gemuk itu, itu dalam predikat, dalam subjek. Yang gemuk itu, budak yang gemuk itu adik saya. Budak yang gemuk itu penerang subjek. Tapi kalau yang ini ada setengahnya, dia dalam predikat pun boleh. Ya? Jadi penerang tu boleh ada dalam bahagian subjek dan juga boleh ada dalam bahagian predikat. Terima kasih yang cikgu yang bertanya. Baiklah, seterusnya. Belajar tata bahasa, terutama ayat ni kadang-kala agak
agak pening lah kan eh. Ha, tapi bagus untuk cikgu mendalaminya. Cikgu, bagaimana nak terangkan kepada murid tahun 2 buku teks tentang beza ayat dasar dengan ayat tunggal dalam bahasa yang mudah? Saya kata tadilah, ayat dasar ni satu subjek satu predikat kan? Tapi ayat tunggal satu subjek satu predikat juga. Apa bezanya? Ayat tunggal ni ada keterangan, kan? Ada keterangan. Itulah. Pada ayat dasar tidak ada kata hubung. Itu antara perkara-perkara lah yang cikgu boleh tunjukkan. Dia punya kedudukannya sama, satu subjek satu predikat. Yang membezakannya apa? Ada keterangan, ada kata hubung. Itu kata tunggal, ayat tunggal. Manakala ayat ayat dasar dia tidak ada kata hubung, tidak ada unsur penerang. Baik, seterusnya. Slide seterusnya. Baik, ini saya mungkin ambil dah dua ayat lagi ya. Baik. Okey. Kalau tengok sini, semalam ayah ke kebun yang terletak di Kubang Krian. Kalau kita lihat betul-betul, apakah subjeknya? Kalau kita, sebenarnya saya nak bagi tahu, subjeknya ialah subjek atau pelakunya ialah ayah. Ayah ke kebun yang terletak di Kubang Krian. Yang terletak di Kubang Krian, apa dia? Bagian apa? Cikgu Latif. Penerang, penerang ya. Penerang. Ayah ialah pelakunya. Ke kebun ialah frasa sendinama. Yang terletak di Kubang Krian semalam. Semalam di keterangannya. Jadi berhati-hati dengan ayat ni. Kalau ayat biasanya, ayah ke kebun yang terletak di Kubang Krian semalam. Itu ayat biasa. Tapi kalau kadang-kadang ayat tu berlaku penyusunan songsang, keterangan diletak di depan. Itulah ayat yang selalu pelajar-pelajar buat. Pada minggu yang lepas, itu keterangan tu sebenarnya. Ali bermain bermain di padang dengan kawan-kawannya. Ayat biasanya Ali bermain dengan kawan-kawannya di padang pada minggu lepas. Jadi cikgu kena lihat unsur ayat itu ya. Jika saya berjaya, binur kecil ayat. Perkataan jika ni menjadi apa? Kata sendi. Jadi ayat ni ialah, saya akan melanjutkan pelajaran dalam bidang komputer jika saya berjaya. Saya akan melanjutkan pelajaran dalam bidang komputer jika saya berjaya. Itu ayat biasanya. Tapi ini telah disongsangkan. Jika saya berjaya, jadi subjeknya apa? Subjeknya ialah saya. Saya. Predikatnya akan melanjutkan pelajaran dalam bidang komputer. Keterangannya jika saya berjaya. Ayat dasar ialah ayat tunggal tanpa unsur keterangan. Ya, bagus. Betul. Hadani manja. Baik. Seterusnya. Kalau saya terang banyak tak cukup masa. Seterusnya, slide seterusnya. Baik, kita pergi kepada jenis ayat. Tadi saya menerangkan satu tentang ayat pola ayat dasar, kan? Kita belajar ayat dasar. Yang kedua, kita telah belajar ayat tunggal. Lepas tu yang ketiga, kita juga telah belajar frasa, kan? Binaan frasa dalam ayat. Lepas tu kita juga telah belajar klausa, binaan klausa dalam ayat. Sebelum membentuk ayat, dia ada satu lagi istilah klausa, di situ. Dan kita juga belajar unsur dalam ayat, ya. Ada subjek, ada predikat, ada objek, ada penerang, ada keterangan, dan yang ini cikgu kena pisah-pisahkan ya. Yang ini ialah kita mengkaji jenis ayat. Dalam bahasa Melayu selalu cikgu pun keliru ya, bila saya beri perkongsian ceramah di mana-mana sekolah, cikgu selalu keliru tentang jenis ayat ni. Jadi, ada berapa jenis ayat cikgu? 6, 10. Mana tak berapa nak jelas ya. Jenis ayat dalam bahasa Melayu secara tepat cikgu harus nyatakan ada 4 jenis ya. Iaitulah ayat penyata, ayat tanya, ayat seruan dan ayat perintah ya. Nanti kita akan lihat contoh ayat penyata macam mana, contoh ayat tanya macam mana, ayat seruan dan ayat perintah. Pada ayat perintah dipecah lagi 4 ya. Jenis ayat perintah. Ya. Okay. Kalau orang tanya jenis ayat dalam bahasa Melayu ada berapa? Ada 4 ya, secara
yakin cikgu tersebut ada empat. Baik, seterusnya. Kita lihat jenis ayat perintah ya. Jenis ayat perintah pula pecah pada empat, iaitulah ayat suruhan, ayat larangan, ayat permintaan dan ayat silaan. Pada ayat-ayat ini kita nak kenal cikgu bagaimana dengan melihat kata perintahnya. Kalau sila, silalah, silalah masuk. Itu ayat apa? Ayat silaan lah kan. Jemputlah masuk. Itu ayat silaan. Tapi jangan, jangan buat perkara itu. Itu ayat ayat larangan. Cuba baik, kita lihat contoh. Contoh-contoh ayat. Seterusnya, okey. Jenis ayat, ada empat jenis. Ayat penyata, aku sangat suka berenang. Menyatakan sesuatu kan. Ayat seru, wah, amboi. Dan ada tanda seru. Tanda seru letaknya di hujung ayat. Cikgu ya, dulu zaman saya dulu, zaman saya belajar dulu, tanda serunya letak pada wah kan. Mungkin yang cikgu Latif muda lagi kan. Cikgu Saripah pun muda lagi. Cikgu siapa pengurusi kita ni? Cik Sima ya. Cikgu Zainita muda lagi. Zaman saya dulu tanda seru letak pada wah. Wah. Tanda seru kan. Tapi sekarang ni berbeza, letak di hujung. Kenapa? Alasannya pada ayat wah besarnya rumah kamu, itu ialah seruan kan, hingga pada akhir ayat itu, bukan pada wah saja. Kalau letak pada wah, wah tu hanya seruannya kan, yang lain tak menyeru kan, jadi tak apa-apa nak tepat. Akhirnya diletakkan tanda seru itu di hujung. Begitu juga budak itu siapa. Cikgu, budak itu siapa, itu ayat tanya. Ayat tanya susunan apa cikgu? Itu ayat tanya susunan biasa. Tapi kalau kita selalu dengar ayat tanya siapakah budak itu kan? Kita selalu dengar ayat itu. Sebenarnya itu adalah susunan songsang. Budak itu ialah subjeknya. Siapa ceritanya? Tapi bila kita songsangkan, mendepankan predikat dan meletakkan partikel kah. Biasanya kah itu sebagai penanda songsang. Siapakah budak itu? Itu ialah ayat susunan songsang. Yang budak itu siapa? Ayat tanya susunan biasa. Baik. Ayat perintah, jangan datang lewat lagi. Itu ialah ayat perintah jenis larangan lah ya. Ayat perintah larangan. Baiklah cikgu-cikgu, kita beralih terus kepada slide seterusnya. Okey. Ayat perintah terbagi pada empat jenis, suruhan, larangan, permintaan, silaan. Saya dah beri maklum tadi. Itulah perkataan-perkataannya. Cikgu jangan risau, saya nanti akan kongsikan slide ini kepada cikgu dalam WhatsApp group kita. Nanti cikgu boleh ambil, boleh guna dalam pengajaran pelajaran cikgu. Baik, seterusnya. Kenal pasti jenis ayat. Kenal pasti jenis ayat. Cikgu Zainita. Ya, nombor 6. Jenis ayat apa? Syabas, teruskan usaha murni anda. Jenis ayat apa, Cikgu Zainita? Itu ayat seruan. Oh, bagus. Oh, pandai Cikgu Zainita. Silalah ambil kertas majung itu. Itu ayat apa? Itu ayat apa? Ayat silaan. Ayat perintah jenis silaan ya. Ayat perintah jenis silaan ya. Penggunaan tanda seru selepas kata seru. Kalau saya tak silap digunakan dalam bahasa Inggeris. Maaf kalau silap. Guna kata seru selepas kata seru. Itu bahasa Inggeris lah ya. Kalau bahasa Melayu, tanda seru letak di hujung ayat. Di hujung ayat ya. Kalau bahasa Inggeris, mungkin ada ni lah. Cikgu, kalau ayat silalah makan, ini ayat sila atau ayat suruh? Ada sila tu, sila ayat silaan lah. Dan dia boleh menjadi ayat suruhan juga ya. Tengok, kadang-kadang tengok dari segi intonasinya kan. Dia boleh dua-dua boleh. Sambil menyilakan, sambil menyuruh. Jadi boleh dua-dua, tak ada masalah kan. Okey, baiklah, seterusnya. Slide seterusnya. Baik, kita pergi kepada ragam ayat. Ragam ayat ni sebab saya akan fokuskan pada
yang selalu cikgu akan berasa keliru dalam tata bahasa ini ialah bahagian pasif, ya, bahagian pasif. Selalu cikgu keliru. Jadi saya akan fokus pada bahagian itu nanti, ya, supaya cikgu lepas rancangan kita ini, ya, sembang-sembang ni cikgu faham dan boleh melihat sesuatu itu dengan ayat dengan jelas. Adakah ayat ini ayat aktif? Adakah ayat ini ayat pasif? Yang kedua, yang seterusnya, adakah ayat ini susunan biasa? Adakah ayat ini susunan songsang? Banyak perkara yang boleh kita perhatikan dalam sesuatu ayat itu. Baik, pada ragam ayat, aktif, apa maksud aktif? Aktif ayat yang mementingkan subjek atau pelaku. Kalau ayat itu di depannya ialah pelaku, Ali sedang bermain ke, Aminah telah menyapu sampah ke, apa benda, kalau pelakunya di depan, itulah ayat aktif. Kalau pelakunya di depan, itu ialah ayat aktif. Manakala ayat pasif? Ayat pasif, contoh, Ali sedang membasuh baju. Pasif bila objek, kalau tengok ayat itu, Ali subjek, sedang kata bantu, membasuh kata kerja, baju ialah objeknya atau penyambutnya. Kalau pasif, mendepankan objek. Kalau pasif, saya ulang, mendepankan objek. Jadi ayat tu terbentuklah, baju sedang dibasuh oleh Ali. Jadi pasif ni ialah perihal mendepankan, mendepankan objek. Cikgu kena bezakan dengan songsang. Songsang mendepankan bahagian predikat. Kalau Ali sedang basuh baju, kalau kita penggalkan, Ali subjek, sedang basuh baju adalah predikat. Jadi ayat songsangnya, sedang membasuh baju Ali. Nampak beza ni kan? Nampak beza ni. Pasif mendepankan objek, predikat mendepankan, songsang mendepankan predikat. Kalau ini dapat dipegang oleh cikgu, oleh murid-murid, tak akan sesat ke mana-mana lah, insyaAllah, ya, dengan melihat konsep yang jelas. Baik, seterusnya kita lihat secara meneroka lebih dalam. Saya telah buat perbandingan, ya. Ayat aktif transitif. Sebenarnya ayat aktif ni kita boleh kenal dengan imbuhannya. Imbuhannya ialah me, sebahagian besarnya me. Mekan, kalau mekan pasti itu ialah apa tu, ayat aktif transitif. Meai pasti ayat aktif transitif. Memperkan. Me ni ada yang tak transitif. Kalau tengok kat sini, kalau tengok di sini, ada sini pun ada me. Ini pun ada me kan? Tapi saya akan terangkan nanti. Baik. Ayat transitif imbuhannya ber. Berkan. Jadi kalau ayatnya Ali sedang bermain bola, itu kata kerja bermain itu ialah kata kerja tak transitif. Berkan. Contoh berkan, mereka berjalan berpandukan apa? Peta itu berpandukan. Berkan itu pasti kata kerja tak transitif, selain me. Kalau me ni contohnya ombak itu memutih, rumput itu menguning, menghijau, itu tak transitif. Tapi kalau transitif, contoh Ali membaca buku, Ali membaca buku, dia ada objek selepas membaca atau penyambut, kan? Dia ada objek, tapi yang ini dia tak diikuti oleh objek. Dan ter, ter ni pun juga termasuk dalam tak transitif. Contoh mak sedang termenung di jendela. Okey, cuba lihat. Cuba lihat ayat, contoh ayat. Ayat pasif mesti ada imbuhan di. Tidak, tidak semestinya. Dia ada ada banyak jenis pasif, nanti kita akan belajar. Sebelum lagi, jangan ubah lagi slide sebelumnya. Saya nak terangkan ni. Abu menyepak bola itu. Transitif ni, satu kita kenal dengan imbuhannya. Cikgu, ya. Satu kita kenal dengan imbuhan. Imbuhan memekan, mengai, memper. Satu lagi, kita lihat dari segi maksudnya. Perbuatan transitif ialah perbuatan yang kerja itu kena pada objek lain. Itu transitif. Kerja itu kena pada objek lain. Kalau Zabar dulu panggil apa?
apa bangun kena buat bangun kena buat perbuatan menyepak kena pada bola, jadi itu transitif. Tapi kalau tak transitif, perbuatan itu kena pada pelaku. Lihat, Ali tinggal di kajang. Perbuatan tinggal kena pada Ali. Ali bermain bola di padang. Ali bermain tu, perbuatan bermain kena pada Ali. Itu tak transitif. Kalau cikgu nak faham, dari segi konsepnya begitu. Transitif ni apa? Lihat pada imbuhannya dulu. Kalau dapat kenal. Yang kedua, lihat dari segi konteksnya. Kalau perbuatan itu kena pada objek lain. Cikgu Rosli menolak meja. Perbuatan menolak kena pada meja. Itu transitif. Faham tak dulu? Cikgu Latif, jelas tak? Jelas. Alhamdulillah. Dia asal tak kena pada diri sendiri, transitif. Tapi kalau perbuatan itu kena pada diri sendiri, mak sedang tak termenung di jendela. Termenung ni kena pada siapa perbuatan tu? Pada mak kan? Bukan pada jendela. Jendela tu keterangannya kan? Jadi itulah tak transitif. Sebagai usaha kita nak mengenal apakah transitif. Dan transitif juga tak transitif, boleh dikenal dengan imbuhannya. Belum boleh tengok imbuhan lah. Ajar murid dengan imbuhan dulu. Berberkan, ter, tanpa imbuhan. Tanpa imbuhan. Jangan tinggal tanpa imbuhan. Lepas tu imbuhan ter. Ter ni pun dia ada banyak jenis. Ter dengan transitif. Ter dengan imbuhan ter dengan tak ter, transitif ada. Dengan pasif pun ada. Jadi kita akan belajar. Baik, seterusnya. Saya percaya cikgu-cikgu, kalau cikgu-cikgu belajar ayat ni, lama-lama nak termuntah ada. Lawyer tekak rasa Cikgu Saripah Cikgu Zanita. Sebabnya makin lama makin susah. Makin lama makin susah. Makin pening. Tapi tak apa. Inilah kerja buat kita yang perlu kita faham dan kita boleh memberikan dengan bermakna kalau kita benar-benar menguasai. Baik. Saya nak sentuh sikit kata kerja tak sensitif. Ini semua kata kerja tak sensitif ni. Saya perasan lah kan. Selalu orang guna memperkasa. Sebenarnya memperkasa ni bentuk katanya salah. Sepatutnya memperkasakan. Kalau saya nak kita dia panjang lebar lah. Tapi imbuhan, sebenarnya imbuhannya ialah mem dengan kan. Perkataannya ialah perkasa. Kerana ada orang terkeliru, imbuhan mem per, kalau jumpa kata adjektif memang tak perlukan. Tapi yang ini bukan imbuhannya mem per, imbuhannya ialah mendengarkan, perkataannya ialah perkasa. Sebab tu kena dekan. Perkasa. Jadi imbuhannya mekan, bukannya memper. Baik, ini memberikan ni. Selalu ada kekeliruan. Bagaimana kita nak guna memberi? Saya lihat kalau penulisan dalam surat khabar ke dalam mana-mana, selalu kesilapan berlaku. Memberi ni mestilah siap pada siapa? Ali memberi Ahmad nasihat. Ali memberi murid-muridnya pengetahuan. Cikgu Ali memberi murid-muridnya pengetahuan. Kalau memberikan, Ali memberikan nasihat kepada kawan-kawannya. Cikgu Ahmad memberikan ilmu pengetahuan kepada murid-muridnya. Lepas memberi, mesti orang. Memberikan apa? Memberi siapa, memberikan apa. Sebab itu berlaku kesilapan yang begitu ketara dalam penulisan dan penggunaan kata. Dia berbeza dengan membeli tau. Cikgu Latif Membeli apa? Membeli ikan, membeli baju. Membelikan untuk siapa? Membelikan ayah, selai baju. Membelikan nenek, seutas rantai. Kalau memberi ayah, sehelai kain. Memberikan kain kepada ayah. Harap selepas ini penggunaan kata kerja. Tulis dengan tuliskan. Ini satu perkara yang saya nak sentuh. Sebab bila cikgu buat soalan cikgu akan menggunakan perkataan ni. Tapi ada kekeliruan. Nak guna tuliskan ke tulis? Betul tak Cikgu Saripah? Betul. Kalau cikgu saya dalam soalan, tuliskan.
Tuliskan. Kak Ita jawab. Zanita. Kak Ita jawab lah Kak Ita. Aita Cikgu Zanita dia pakar. Berhati-hati nampak. Tak apa. Itu sebabnya kita sembang-sembang kan. Kita sembang-sembang ni. Salah pun tak kena denda. Sebab sembang-sembang. Okay. Tulis ni, kalau dalam sebenarnya asal katanya, ya, kalau tulis, ialah menulis. Contoh, saya menulis surat. Tulis surat. Jadi kalau dalam arahan, kalau menuliskan, kan? Macam mana ayatnya? Ali menuliskan nenek sepucuk surat. Kan? Kalau arahannya, tuliskan nenek sepucuk surat. Jadi kalau tuliskan, sepatutnya dalam arahan, sepatutnya tulis. Tulis sebuah karangan kan? Dia tak boleh tuliskan. Kalau tuliskan, tuliskan pelajar sebuah karangan. Cikgu lah yang kena jawab. Kalau tuliskan. Sebab selepas tuliskan, depannya mesti objek bernyawa. Kan? Tuliskan siapa? Kan? Dari perkataan menuliskan. Katalah, saya menuliskan pelajar-pelajar sebuah karangan. Jadi, tuliskan pelajar-pelajar sebuah karangan. Siapa cikgu lah aku tulis? Tapi kalau tulis, budak boleh tulis kan? Tulis sebuah karangan ya. Jadi selepas ini, perlulah tepat menggunakan ya. Baiklah, seterusnya. Sekarang ni menghampiri pukul 12 ya? Ya. Dah 11.42. Kita nak ambil pukul apa ni? 12.30 ke? Kita 12.30 ke pukul apa? Pukul 12. Allahuakbar. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Baik, saya nak laju sikit. Ini dalam rangka ayat ni, ayat aktif tak transitif, dia ada dua jenis. Ayat aktif berpelengkap dengan ayat aktif tanpa pelengkap. Ya. Nah, berpelengkap ni amat tinggal. Kalau tak ada kolumpur ni tak lengkap lah. Jadi ini ayat ni ayat aktif tak transitif berpelengkap. Ayat aktif tak transitif tanpa pelengkap, selepas kata kerja ni tak ada apa-apa dah lengkap. Ya. Jadi padi tu sedang menguning. Itu tabuk lengkap. Okey, seterusnya. Laju sikit. Baik, ini kata kerja, contoh kata kita transitif. Ya. Berangsur. Itu contoh ayatnya, kesihatan ibu baru pulih. Beralaskan, menghijau, termenung. Ayat kita tak, ayat menggunakan kata kerja tak transitif tak boleh dipasifkan. Ayat aktif yang menggunakan kata kerja tak transitif tidak boleh dipasifkan. Ya. Itu satu konsep. Yang boleh dipasifkan ayat aktif kata kerja transitif. Okey, seterusnya. Ragam ayat pasif. Sebenarnya saya nak fokus pada ini. Ayat pasif ni, cikgu-cikgu sekalian, ada 6 jenis. Lepas ni kalau orang tanya, ada berapa jenis ayat pasif? Ayat pasif ada 6 jenis. Satu, ayat pasif menggunakan kata ganti nama diri pertama dan kedua. Dia ada rumus tertentu. Saya kaitkan dengan rumus enaksi persona. Nanti kita akan belajar. Ayat pasif kena. Kena ni biasa Ali kena tampar. Rumahnya kena curi. Itu. Ayat pasif ke diri ketiga. Ini yang gunakan D ni. Ada cikgu tadi tanya. Jadi tak semua ayat pasif guna D. Contoh, buku itu telah dibaca oleh mereka. Oleh mereka. Telah dibaca. Itu pasif kata diri ketiga. Tapi jangan lupa ada pasif kena, ada pasif kata diri pertama dan kedua kan. Ada pasif ber. Pasif ber ni, rumah itu belum berkunci. Di depannya itulah objek. Objek. Rumah itu belum berkunci. Dan ber ni kalau boleh diganti dengan di, itu pasif. Rumah itu belum dikunci. Baju adik tidak berbasuh. Baju adik tidak dibasuh. Kalau boleh ganti dengan di, itu ayat pasif one ber lah. Tapi kalau Ali bermain-main di padang, itu kata kerja tak transitif. Kan? Ayat aktif kata kerja tak transitif. Menggunakan kata kerja tak transitif. Baik. Pasif ter, dengar, ingat pesan saya, pasif ter ni mestilah ada oleh. Yang ini boleh ada oleh, boleh tiada. Tapi ter ni mesti ada oleh. Nanti saya akan tunjuk dalam contoh. Dan pasif ke an. Okey.
Tunjukkan slide seterusnya. Ini hukuman anak sempurna yang saya maksudkan. Buku itu saya baca. Surat itu awak tulis. Hukuman anak sempurna menyatakan tidak boleh disesuaikan apa-apa perkataan antara di antara perkataan saya dan baca. Saya telah baca. Tak boleh. Itu salah rumus. Buku itu saya telah baca. Salah. Sepatutnya buku itu telah saya baca. Antara saya baca tu tak boleh dipisahkan dan tidak boleh diletakkan apa-apa unsur di tengah-tengahnya. Ingat cikgu ya. Dua-dua boleh. Jawapan dengan jawapan boleh. Sepatutnya jawapan. Okey. Baik. Okey. Tentukan yang gramatis. Ini yang saya nak tekankan ni. Surat itu saya telah tulis. Salah betul, Cik Latif? Salah. Salah, bagus. Kenapa salah, Cik Latif? Sebab saya dan tulis tak boleh ada telah. Yes, merujuk hukum enaksi persona ya, Latif ya? Ya, yeah, betul. Nah, kita kena sandarkan dengan hukum itu supaya baru kita ingat kan. Kalau kita kata tak boleh ada tengah-tengah ni, kenapa juga tak boleh? Kita pun tak tahu nak cakap apa. Hukum manis persona menetapkan. Surat itu telah saya tulis. Ini bentuk yang betul. Surat itu telah ditulis oleh saya. Betul, Cikgu Zanita. Ditulis oleh saya tu salah. Salah, bagus. Surat telah tulis, apa? Saya telah tulis surat itu. Kalau menunjukkan ayat aktif, transitif, itu salah ya. Sepatutnya saya telah menulis surat itu. Telah saya tulis surat itu, ini bentuk songsang. Ini betul. Telah saya tulis. Surat itu letak di belakang kan? Di belakang ayat. Jadi, itu ayat susunan songsang. Ayat pasif susunan songsang. Surat itu telah mereka tulis. Ini betul salah. Saya nak tanya pengurusi. Pengurusi ni baca doa ke wirid ke dia? surat itu telah mereka tulis. Shima, betul ke salah Shima? Salah. Salah. Bagus Cikgu Shima. Ya. Sebab ini dia menggunakan pakai rumus enaksi persona kan. Wahal mereka ni ialah kata ganti diri ketiga. Sepatutnya surat itu telah ditulis oleh mereka. Surat itu telah ditulis oleh Ali. Surat itu telah ditulis oleh dia. Itu betul. Ya. Baik, seterusnya. Masa sangat mencemburui kita. Baik, ini pasibel. Yang saya kata tadi, baju adik belum berbasuh lagi. Belum dibasuh lagi. Bila itu tidak berkunci, tidak dikunci. Adik, baju adik belum dibasuh lagi, belum tidak dikunci. Okey. Satu lagi, kalau dalam buku apa Asma Haji Umar, objek menderita. Itu ayat pasif. Objek. Kan, sepatutnya mak belum membasuh baju adik lagi. Kan? Itu ayat aktif. Baju adik belum dibasuh lagi kan. Jadi belum dibasuh lagi. Jadi baju adik tu ialah objek sebenarnya. Jadi objek itu menderita. Baik. Seterusnya pasif persoalannya. Apa beza Ali sedang bermain di padang dengan baju Ali masih belum berlipat lagi? Apa beza? Beza ini perkataan bermain ni kena pada Ali. Kan? Ini ayat ayat aktif tak transitif. Tapi kalau ini ayat aktif, ini ayat pasif. Imbuhan ber. Sebab objeknya menderita. Okey, seterusnya. Seterusnya bagaimana pula dengan slogan perlukah juga gramati dan mengikut pola ayat? Tentunya unggul di pasal dunia. Adakah itu gramatis? Biasanya yang berbentuk slogan, yang berbentuk rangkai kata kan, dia tak mementingkan bedaan subjek dan predikat kerana dia ada tujuan tertentu. Jadi tak perlulah dilihat elemen gramatis kan, dia dilihat dari segi maksud boleh disampaikan dengan jelas. Baik, ini wanter ya. Cuba kita perhatikan, mesti ada oleh kan. Kalau tak ada oleh, contoh batu yang berat itu terangkat oleh saya. Kalau saya buanglah batu yang berat itu terangkat saya. Siapa yang angkat batu? Batu angkat saya lah. Kalau tak ada oleh, batu angkat saya. Kan? Jadi sebab itu, imbuhan ter untuk menunjukkan pasif ter
keperluan UMI. Projek yang itu terlaksana juga oleh usahawan baru itu. Ya? Cita-cita ibu yang besar itu tertunai juga olehnya. Itu important. Seterusnya. Baik, pasif ter ini kena pastikan adakah ini cikgu kena pilih adakah ayat-ayat ini pasif ter. Mas sedang termenung di jendela, ini bukan ayat pasif, ya. Ini ayat aktif tak transitif. Kaki itu terpijak oleh Ahmad. Ini ayat pasif. Ada oleh, terpijak oleh Ahmad. Kaki itu terpijak Ahmad. Ini ayat ada subjek ada predikat tapi maknanya tak kaca itu terpijak Ahmad. Ahmad terpijak kaca. Ini ayat aktif transitif. Imbuhan ter. Sebab dalam transitif dia ada imbuhan ter juga. Buku yang berat itu terangkat saya. Ini ayat pasif yang salah kerana tidak ada oleh. Buku yang berat itu terangkat oleh saya. Jadinya saya nak terangkan pada Cikgu Zanita, pada Cikgu Sharifah, pada Cikgu Shima, pada Cikgu Latif, pada semua Cikgu Daerah Sabah Bendam dan semua yang ada, bahawa kalau imbuhan kata ganti diri, ayat pasti kata ganti diri pertama dan kedua, dia tak boleh ada oleh, kan? Tak boleh dibaca oleh saya, kan? Dibaca oleh awak, tak boleh. Tapi pada imbuhan ter, pasif imbuhan ter, boleh oleh saya. Kena perhatikan betul-betul. Kena fahami betul-betul. Ya? Saya ulang. Ayat pasif yang menggunakan kata ganti diri pertama dan kedua tak boleh guna oleh saya, kan? Sebab rumusnya di buku itu saya baca. Buku itu awak angkat. Contoh begitulah, ya. Tapi pada imbuhan ter, ayat pasif imbuhan ter boleh oleh saya. Boleh-boleh saya. Faham tak? Cikgu Latif ada nak komen apa-apa? Faham. Faham. Alhamdulillah. Jelas. Cikgu Shima? Nanti. Cikgu Shima ada nak tanya apa-apa? Kawan-kawan yang lain kalau ni? Tak ada. Okey, ada lagi 5 minit. Baik, seterusnya. Seterusnya, ini Ke'an. Ke'an ni kena hujan. Mereka kehujanan. Kalau kataan kehujanan ni atau kepanasan dan sebagainya, letaknya di depan menjadi kata nama, itu ialah perasaan nama lah. Contoh, kepanasan bila itu melebihi berapa darjah Celsius, contohlah, kan, itu bila kepanasan di depan ayat itu menjadi kata nama. Tapi kalau kehujanan, kepanasan letak di tengah, menjadi kata kerja pasif. Itu yang kita kena teliti betul tu. Mereka kehujanan, maksudnya kena hujan. Jadi mereka subjek, kena hujan ialah kata kerja. Tapi kata kerja jenis pasif. Kata kerja menggunakan imbuhan pasif ke'an. Maksudnya ditimpa hujan atau kena hujan. Itu kelaparan. Ayam-ayam di dalam rebab itu kelaparan. Maknanya kena berlapar dia. Jadi itu juga kata kerja pasif imbuhan ke'an. Rumah Pak Abu kecurian petang semalam. Dia tiba kejadian curi, kena curi. Jadi perlu lihat ke'an ni memang biasanya membentuk kata nama. Contoh kematian, kan? Malang, kemalangan. Dia menjadi membentuk kata nama. Ke'an biasanya membentuk kata nama. Tapi kena lihat penggunaannya. Kalau ada di tengah ayat atau di ujung ayat, kena lihat. Kadang-kadang ayat itu boleh menjadi membentuk kata kerja pasif. Kata kerja pasif imbuhan ke'an. Baik, seterusnya. Seterusnya, uji minda, kepanasan ni tadilah. Kepanasan kalau di depan ni kata nama, tapi di sini ialah kata kerja pasif. Berbeza dengan cuaca hari ini sungguh panas. Ini kata adjektif. Baik, seterusnya. Ini kena, ya. Kena. Buku itu saya baca termasuk ayat yang disusunkan ke atau ayat pasif. Buku itu saya baca. Ini ayat. Buku itu saya baca. Termasuk ayat aktif atau ayat pasif.
ayat itu ialah ayat pasif. Buku itu ialah apa? Objek ni ya. Buku itu objek. Saya baca ialah ayat pasif kata ganti diri. Kata ganti diri pertama kan? Ayat pasif, ayat pasif ada di pertama. Ha ni. Jadi yang menjadi selalu kita terkeliru kalau ada soalan begini. Saya baca buku itu. Ha, Cik Latif. Saya nak tanya Cik Latif. Saya baca buku itu, Cik Latif. Betul salah? Salah. Salah ya? kenapa salah Cik Latif? Tak apa, saya terangkan Cik Latif ya. Saya baca, ayat itu bermula, saya membaca buku itu. Itu ayat aktif. Betul Cik Latif? Saya membaca buku itu, ayat aktif. Sebab membaca. Ayat aktif menggunakan kata kerja transitif. Kalau kita pastikan buku itu saya baca. Buku itu saya baca macam kawan kita tanya tadi. Tapi bila itu ayat pasif. Tapi kalau saya songsangkan ayatnya menjadi apa? Saya baca buku itu. Buku itu pasif. Subjek pasif. Buku itu kan? Buku itu subjek pasif. Saya baca predikat pasif. Kalau saya depankan predikat pasif itu menjadi ayat pasif songsang. Buku saya baca buku itu. Itu bentuk ayat pasif susunan songsang. Itu betul. Ayat itu betul. Cuma agak mendalam lah dia punya transformasinya tu. Dia mula-mula ayat aktif pergi kepada ayat pasif. Aktif saya baca buku itu. Ayat aktif saya baca buku itu. Pasifnya buku itu saya baca. Pasif songsang. Pasif songsang saya baca buku itu. Tak apa, pelan-pelan kita fahami ya. Dan seterusnya. Tinggal berapa minit lagi. Okey, ayat sudah songsang. Ini saya dah terangkanlah. Susunan songsang ni yang penting sekali. Susunan ayat dia ada dua. Susunan ayat, susunan biasa, susunan songsang. Dalam susunan songsang terbagi pada dua juga. Susunan seluruh, susunan sebahagian. Tapi kalau kita belajar dengan lebih mendalam, saya juga pernah belajar dengan ramai orang, susunan songsang ni dia boleh bagi-bagi. Tapi kalau kita rujuk dalam buku Tata Bahasa Dewan, dia ada dua sajalah. Susunan songsang seluruh, susunan songsang sebahagian. Yang seluruh ni, polis menangkap pencuri itu, polis kita penggalkan sebagai subjek, telah menangkap pencuri itu sebagai predikat. Pada petang semalam, itu ialah keterangan predikat. Kalau kita songsangkan dia, songsang seluruh ya, telah menangkap pencuri itu pada petang semalam polis. Subjek ayat aktif tadi tu iaitu polis letak di hujung. Itu ialah susunan songsang seluruh. Manakala susunan songsang sebahagian, pada petang semalam ambil keterangan. Keterangan predikat kan? Pada petang semalam polis subjeknya di tengah. Telah menangkap pencuri itu. Jadi itu susunan songsang sebahagian. Jadi susunan songsang dia ada dua. Susunan songsang seluruh, susunan songsang sebahagian. Jadilah murid kita dua perkara yang asas, yang mudah itu dulu. Sebelum kita penggal-penggalkan lagi. Dengan bentuk yang berbeza-beza. Yang berbagai-bagai. Rosli? Ya, silakan. Fonsima. Encik Rosli? Ya. Ayat yang kedua tu, susunan yang kedua tu telah menangkap pencuri itu pada petang semalam polis. Menangkap tu kita tak boleh tukar imbuhannya. Sebab ini susunan songsang. Ini susunan songsang, dia tak ada perubahan-perubahan dari segi yang mengubah di sebagainya itu pasif. Cikgu jangan keliru. Kalau susunan songsang, kita ambil predikat apa yang ada tu, kita hanya mengalih predikat, bawa ke depan. Itu perihal songsang, menyongsangkan ayat. Kalau perihal mempasifkan ayat, baru kita ubah imbuhan dinya, kalau kata ganti nama ayat pasif, kata ganti nama diri ketiga lah kan, kita ubah imbuhannya. Tapi kalau susunan songsang kita tak tukar, jangan ditukar. Kalau ditukar nanti dah cacam berbah. Cikgu nak menyongsangkan ayat ke cikgu nak pasifkan ayat? Baik Cik Rosli, dah pukul 12. Baik, okay. Dan yang terakhir. Ini teruskan. Teruskan. Itu tak payah. Yang tadi tu. Saya nak tunjukkan kesimpulan apa yang kita pelajari.
ada atas sikit. Ni atas sikit. Sebelum tu. Yang sebelum tu. Ni. Keseluruhannya apa yang kita pelajari tadi ialah tazkiyah binaan ayat, ayat dasar, ayat tunggal, ayat majmu', majmu' pecah pada dua, gabungan dan pancangan, sebenarnya pecah pada tiga, gabungan, pancangan dan campuran. Pada slide saya yang baru ni, ini slide saya yang lama lah ya. Dan pada pancangan pecah pada tiga, relative complement keterangan. Okey, ayat slide yang akhir. Slide yang akhir itu silakan Cikgu Zainita yang terakhir. Yang ini sebenarnya ini satu ujian kepada diri kita. Perdana Menteri menyatakan bahawa kerajaan telah memberikan perhatian dalam bidang pertanian kerana sektor itu penting untuk menyumbangkan. Sebenarnya ini ayat majmuk yang ayat majmuk campuran yang pelbagai ayat di dalamnya. Kalau Cikgu boleh dapat memenggal-menggalkan, memisah-misahkan menjadi ayat tunggal, itu dah satu yang baguslah ya. Mengenal kata hubung di situ, bilangan klausanya, kalau boleh buat latihan saya ini, bermakna Cikgu telah memahami ya. Baik. Dan yang paling terakhir. Okey. Terima kasihlah atas perhatian anda. Yang penting kita dalam masa yang singkat ini, sebenarnya sintaksis kalau kita belajar sangat luas dan memerlukan masa yang kita fokus kepada sesuatu topik tu katalah pasif, cerita sembang sampai barulah kita dapat itu gambaran dan kita boleh menggunakan pengetahuan tentang ayat tu dengan tepatnya dengan betul. Mudah-mudahan kita boleh bincang lagi perkara ini dengan lebih mendalam dan memang kita memerlukan masa untuk kita lebih faham dan lebih menguasainya. Baiklah, saya rasa cukuplah sampai itu perkongsian. Saya mohon maaf menyusun 10 jari kemaafan kalau ada kesilapan tutur kata yang kasar terutama kepada cikgu-cikgu yang ada di konti ni yang selalu saya hujani dengan soalan. Mudah-mudahan dengan rela hati cikgu dapat melayan kerana saya kita boleh berjumpa lagi mudah-mudahan. Yang baik itu datangnya daripada Allah SWT. Yang lemah itu ialah khilaf diri saya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Timah. Terima kasih diucapkan ya. Terima kasih diucapkan kepada Encik Rosli bin Said atas perkongsian ilmu beliau dalam program Sembang Santai sebentar tadi. Kepada guru-guru yang mungkin tidak kesempatan menonton channel kita daripada awal, Sembang Santai ini boleh ditonton di ulangan channel Cikgu Zainita di YouTube. Link kehadiran akan dimasukkan sebentar lagi. Cikgu-cikgu yang hadir bolehlah mendaftar kehadiran menggunakan link yang dimasukkan oleh Cikgu Sarifah. Okey, itu sahaja daripada kami semua. Terima kasih diucapkan kepada Cik Rosli kerana telah sudi berkongsi ilmu kepada kita semua. Dan itu sahaja daripada kami. Maaf atas segala kekurangan. Terutama masalah lain tadi yang mengganggu sedikit perjalanan Semang Santai kita. Itu sahaja. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.